Dugi. Okay, let's start. Dugi. Dito na may bahay. Tita Bajet at Tito Bong. Tito sa sige, kahit saan. Dyan, dyan, dyan. O, entrance. Okay, the next, very next partner, the queen of the ball, Tita Vicky. Tita Vicky. And Tita Buhoy. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. The next, Tita. Dito kayo sa harap. Okay. Ini kayak apa? Ini nabi kalau mau ini tuh.
Siti Tita, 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 Siti Tita,